Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kuti Syamina Dina binti Abdul Karim. Saya berasal daripada Sekolah Matan Muhammad Nakawi sebelum menyambungkan pelajaran di MRSM PDRM Kudim. Saya kelas 4 Farabi. Okay, first impression saya terhadap Uni KL ialah saya menganggap Uni KL ni, sebelum saya datang ke ceramah ni lah kan, sebelum saya menganggap Uni KL ni ialah universiti yang biasa saja, tak setanding dengan universiti-universiti yang hebat di Malaysia seperti UM dan USM. Tapi lepas saya datang ke ceramah dekat Uni KL ni, saya rasa macam Uni KL ni mampu dan standing dengan universiti-universiti yang terbaik di Malaysia seperti UM dan USM. Benda yang mengejutkan ialah sebelum ni saya tak tahu Uni KL berada di bawah MARA. Tetapi ketika saya pergi lawatan tersebut, saya baru pertama kali dalam seumur hidup saya tahu Uni KL tu berada di bawah MARA. Pada pendapat saya rasa MARA telah memberikan kita opportunity dan facilities yang cukup bagus dan modern untuk kita menyambung kita punya studies di Uni KL atau mana-mana college atau universiti yang di bawah tanggungan MARA. Selepas saya mendengar ceramah yang diberikan oleh Tuan Muhammad Suyardi Omar, saya berasa terkejut dan saya rasa wow, kerana MARA sebenarnya akan membiayai yuran pengajian seseorang pelajar itu apabila dia mendapat keputusan yang cemerlang. Saya juga berasa terkejut kerana MARA akan memberi wang saku kepada seseorang pelajar yang kurang berkemampuan sebanyak RM730 hingga ke RM800 setiap bulan. Selain itu, saya rasa macam peluang ini, tindakan MARA ini telah meringankan beban semua pelajar yang ingin melanjutkan pelajaran mereka. Terima kasih kepada pihak Uni KL kerana telah menjemput MRSM PDRM Kulim ke Uni KL untuk memberikan ceramah. Dan terima kasih juga kepada pihak MARA kerana memberi peluang kepada saya untuk belajar di MRSM. Harapan saya kepada masa akan datang ialah saya berharap akan dapat menyambung pelajaran di bawah pihak MARA juga. Sekian, terima kasih. Thank you, MARA.